Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk. Lokman setuju mohon maaf pada KJ kes saman fitnah. Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO Lokman Nor Adam bersetuju untuk menerbitkan permohonan maaf secara terbuka kepada bekas Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin. Permohonan maaf secara terbuka Lokman yang akan disiarkan di laman Facebook dan YouTube-nya adalah sebahagian daripada syarat penyelesaian saman fitnah Khairi terhadapnya berhubung dakwaan yang dikaitkan dengan usaha vaksinasi COVID-19. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur pagi ini merekodkan penyelesaian antara pihak terlibat dengan Lokman juga bersetuju untuk membayar jumlah pampasan yang tidak didedahkan kepada Khairi. Semasa memfailkan tindakan sivil pada Januari 2022, Khairi mendakwa dia telah difitnah melalui siaran media sosial termasuk dakwaan bahawa plaintif dikatakan bertindak melulu dan atau tidak bertanggungjawab dalam perolehan vaksin COVID-19 untuk program vaksinasi di Malaysia. Pengacara podcast Keluar Sekejap itu juga mendakwa dia telah difitnah dengan dakwaan yang dikaitkan dengan status vaksinasi COVID-19-nya. Tindakan sivil itu pada mulanya ditetapkan untuk perbicaraan penuh minggu ini, bagaimanapun hari perbicaraan telah dikosongkan berikutan penyelesaian hari ini. Semasa prosiding mahkamah terbuka di hadapan Hakim Mahkamah Sivil Johan Lee Kian Hau, hari ini Peguam Khairi Jamaluddin Rashid Ismail memaklumkan bahawa plaintif dan defendant telah menandatangani penghakiman persetujuan. Defendant bersetuju untuk memadam 7 kiriman yang terdiri daripada gambar, video dan kenyataan yang disiarkan di laman Facebook dan YouTube defendant. Defendant telah bersetuju untuk tidak menerbitkan semula atau berkongsi semula kenyataan berunsur fitnah. Defendant telah bersetuju untuk menerbitkan permohonan maaf atas syarat yang dipersetujui dan akan diterbitkan di laman Facebook dan YouTube defendant dalam bahasa Malaysia dan bahasa Inggeris. Defendant telah bersetuju untuk membayar jumlah yang tidak didedahkan sebagai pampasan kepada plaintif, kata Abdul Rashid ketika Peguam Lokman Logan Iskandar Abdullah hadir di mahkamah. Lee kemudian merekodkan penghakiman persetujuan dan tidak membuat sebarang perintah mengenai kos serta menyampaikan penghargaan mahkamah sivil terhadap usaha kedua-dua pihak untuk menyelesaikan perkara itu. Ketika ditemui media selepas prosiding itu, Khairi berkata, dia berterima kasih kepada Mahkamah Sivil dan semua pihak atas resolusi itu. Lokman tidak hadir di mahkamah.